Bagi hari ini tiga bungkus hanya RM10 sahaja. Kita bersama kedai Datuk Suhaimi, kedai Insan Syafiqah. Jalan Rahmah, jom kita. Okey, anda boleh pilih daging bagi hari ini. Pukul ni. Tiga RM10 sahaja untuk daging bagi. Daging. Sempal dah. Yang sudah lang lebuhan juga. RM1 RM5 3 pun 2 Di satu ni, buat tambah tu ni. Kayu. Kerang. Dapat tinjuk.
Saya nak beli eh.
Nene, terang deh. Pulasan. Siang lagi lo. Orang Malaysia hadir. Lepas tu ada 2 kilo, extra 1 kilo. 3 kilo 10. Kilo nang yang? Berangan tak? Mau ramai ha? Ha, ni tinggal apa? 1 10 2 15. Woi, betul kan? 1 10 2 15. Kalau beli petai, mata tak boleh gantuk, tak boleh tidur je. Sebab mata ada suatu beliau. Itu petai. Tengok lah petai. Ada 2 ni. Ada 2 ni. Bagi, bagi 2 ni. Terima kasih, dua bintang. Beli. Ni ada apa ni? Bubuk soto ayam. Nak makan soto ayam. Kena Jawa.